Tiga lelaki pendatang tanpa izin parti dihadapkan ke Mahkamah Sesyen Kuala Kangsar hari ini atas pertuduhan menceroboh hutan simpan bintang hijau di Hulu Perak dan melakukan aktiviti pelombongan unsur nadir bumi bukan radioaktif NREE pada Disember tahun lalu. Tertuduh Eng Ming Win, 28 tahun, Eng Win Kin, 36 tahun dan Kuai Kuai Sap, Layas Kuai Kuai San, 39 tahun mengaku bersalah selepas pertuduhan dibacakan secara berasingan oleh jurubahasa dalam bahasa Myanmar di hadapan Hakim Rohaida Ishak. Berdasarkan pertuduhan, ketiga-tiga lelaki warga Myanmar itu didakwa telah memasuki hutan simpan kekal tersebut tanpa permit yang sah. Mereka didakwa melakukan perbuatan itu di kompartmen 64 dan 58 hutan simpan bintang hijau dalam daerah Hulu Perak pada jam 3.30 petang 8 Disember 2023 dan 9 pagi pada 9 Disember 2023. Pertuduhan terhadap mereka dikemukakan mengikut Seksyen 47-1-C Enakmen Akta Perhutanan Negara 1984 dan Kurungan Pemakaian 1985 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 47-4 Enakmen yang sama. Dalam Kurungan Pemakaian 1985 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 47-Enakmen yang sama. Jika disabit kesalahan, boleh dikenakan denda tidak melebihi RM10,000 atau penjara selama tempoh tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya. Rohaida kemudiannya menjatuhkan setiap tertuduh hukuman penjara setahun bermula dari tarikh ditangkap. Sementara itu, pada prosiding sama, Meng Win dan Win Kin turut mengaku bersalah menjalankan aktiviti melombong mineral tanpa permit bersama 9 warga tempatan yang lain di lokasi sama pada 8 Disember 2023 pada jam 3.30 petang. Mereka didakwa mengikut Seksyen 32-1 Enakmen Akta Perhutanan Negara 1984 dalam Kurungan Pemakaian 1985 yang boleh dihukum di bawah Seksyen 32-2 Enakmen Sama dan dibacakan bersama Seksyen 34 Kanun Keseksaan. Jika sabit kesalahan, boleh didenda sehingga RM50,000 atau penjara sehingga 5 tahun atau kedua-duanya sekali. Mahkamah kemudiannya menetapkan kedua-dua lelaki tersebut dikenakan hukum penjara 2 tahun dari tempoh ditangkap.